sé cómo pija o más. Nah, 35 kurang kilo kurang mesti. Kula ke dong, kula nak kurang kilo anak. 35 kurang masa umat. Hutan ba hutan? Ya mak bitu na tumba pun kuang pare ka tu ikaw gua lubung. Ah. Katung tuan tu sok kuang badak sandi mur gagmai tu lah. Mur buang tu dong. Mur tu kuang mur tu gagmai ba. Kilawan ni. Bapak ke tri dia jalo. Murah makan aku kerang. Apa yang ini? Nah, ini. Kalau nak kena bagus ke bakin, Pak.